Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast with Ricardo and Ken from Sabah. This is Kinabalu Podcast. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh NH Travel Sabah. Ingin mengenali Sabah dengan mood aku macam Jamaican sikit bahkan tapi what up man? What up man? Ya, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh NH Travel Sabah. Ingin mengenali Sabah dengan mudah, murah dengan perkhidmatan yang terbaik. NH Travel adalah solusinya. Kira aku match energy kau. Okay, let's go. Yeah, yo, what's up? Dapatkan itinerary travelling ke negeri di bawah bayu ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Bodoh, bukan aku kan gitu, okay? Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, kira saya teruskan lah. Okay. Package percutian ground Sabah hinggalah pengurusan penerbangan anda dengan NH Travel Sabah. Bang bang bang. Dan ikuti mereka di IG, Facebook dan TikTok. Mereka NH Travel Sabah. Atau terus WhatsApp ke talian +6 011 1644 8484. Punkies. Okay. Dress, see the way I sing it back at home and we're swinging. Sipping moonshine, standing as a top high. You say it sounds sexy and you love it, but I'm talking in my tropical. Muli ka na pagtarap ng raso, sumarat wala ito. Biro pa kita na haritanan, may kita mangintang dawayan. Yo, what up people, saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Bukan saya Kenny. LGBT. Sajuk bah. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast di Sabah. Extremely legend. Kita sekarang berada di mana? Kita berada di mana sekarang, guys? Kita berada di Awangan. Tempat kayang-kayangan. Kita berada di Kuala Lumpur. Dan untuk makluman kepada anda, of course, keluar sejak ini minggu depan, of course sudah 1 minggu kami meninggalkan Kuala Lumpur. Meninggalkan. Oh iyalah. Yalah, dan untuk makluman kenapa kami berada di Kuala Lumpur, sebab kami kami dipanggil oleh keluar sekejap, ada bunyi babi. Keluar sekejap. Kami dipanggil oleh keluar sekejap kerana dorang organize satu event bernama event audio siar kah? Ya, Gitu. audio Festival audio siar pertama di Malaysia. KL Podfest 2024. Oh man. Wow. Aku terus terang For the past 3 years working hard, yang ini yang kita bilalah kita mau land on opportunity sebeginilah. Betul. Bukan sejak ni KL Podfest, tapi everything lah, like local airtime. Kita dapat local airtime with NH Travel. Alhamdulillah. Damn. And we got interviewed by The Star. I don't know bila akan keluar lah, tapi we got interviewed by The Star. Yeah, man. And then kita kena recognize by KL Podfest. Yes, sir. From the Nero stage, diorang kasih up kita pergi stage 1. Fucking hell. Wow. Dan yang lagi best lagi, kita satu-satunya podcast dari Borneo. Sarawak represent, yo. Kita let's revise, not revise. Let's do some summary lah. Okay. Summary lah. On the third day, okay, kita punya cerita ni sudahlah kita stuck, kurang ajar betul lah ini penerbangan. Boleh tahan kita stuck. Berapa jam tu, Zal? 6 ke 7 jam. Hampir gila. Man. Sebelum tu lagi rusak alternator kereta saya. Oh ya. Alternator kereta rusak. Ya, bah. Lepas tu kasut tiada size. Faizal cari kasut kasut kerja. Ya. Tapi style. Of course lah. Islam Baharin dong. Yeah, man. Mestilah style. So, Damn, man. lepas tu kita sampai di airport. Okay, konon relax sudah 8.30 mau terbang sekali.
Tidak, kamu terbang pukul 2.40 pagi dia cakap. So kau kira 8.30, 9.30, 10.30, 11.30, 12.30, 1.30, 6 jam Jo. Dia yang dia announce tu Pak, you will not be flying. Dia macam gitu kan. Saya macam what the F. Terus kau dengar lagi berapa jam tu, pukul 2.45 pagi. I was like, wah, ni kali lah. Kau sempat tidur Gazal? Sempat ya. Kamu dua-dua sempat. Sebelum dia announce tu kan, kisah cerita lah kan. Yeah. Silap-silap delay ni flight kita. Kau kan Zal. Kau Sekali tengok betul tahu. Tapi Faizal selama aku kenal dia punya mulut agak masin. Aduh, betul. Bagus kau cakap balik-balik tu nombor yang akan keluar. Sudah berkali-kali semakin. Ada. Kau mau cerita kamu? Nanti kan. Jangan cerita, jangan. Kita tak beli nombor kan. Iya. Itulah. Kamu enggak? Saya iya. Okey. Saya tak judi. Saya tak judi ya guys. Tidak, jangan. Kita punya podcast yang berbayar ini, kita tidak ingin mengadvocate kamu untuk buat benda yang tak masuk akal ni. Betul. Punya air tadi. Oh ini okey. Ya. Okey, so lepas tu kita sampai 20 keluar barang semua pukul 3 sudah. Lepas tu kita naik pukul 3. Kita sampai pukul berapa? Dekat 6 sudah. Jam 6 sudah. Dengan barang sudah. Lepas tu kita naik lagi kereta 40 lebih minit 7 jam 7 kita check in guys. Sedangkan pukul 12 tengah hari kita ada workshop. Kau gila. Tapi kita sempat breakfast. Tapi yang bestnya kami sempat breakfast. Tidak lepaskan peluang. Ya Pak, beef dia sedap. Dan kita tambah 2-3 kali masa tu kan Ken. Ui, saya tambah 3 kali saya betul-betul penat. Betul. Ya. Dan perut kosong lagi kan. Ya. Dan satu malam tu kita tidak jumpa nasi. Bagi saya lah. Ken tetap tidak makan nasi sekarang. Saya macam gini Pak. Kalau saya buli nasi, buli ndak nasi juga. Okey. Asal ada karbo dan lots of protein lah. Wow. Tapi kalau terlalu banyak protein nanti gouts lah. Macam gitulah cerita. Dan then after that kita terus ready untuk pergi sedia workshop man. Yes. Aku tahu aku punya pengalaman kemarin lah. Okey. Sebab aku memang dah cukup tidur for past week sudah mau kasih sedia inilah. Kau memang selalu tak cukup tidur. I mean I cannot sleep. Who else gonna do it? So tak cukup tidur apa semua. And The then hustle, man. Not just that. Kita punya kerja juga yang lain yang masukkan lah pula apa semua. Hakiki lah kerjaan hakiki kan. Corporate sports. And also of course banyak saya spend untuk urusan pergi sini dan sebagainya lah. Yes man. Dan lepas tu kita during the time kita still ongoing recording juga. Ada dengan Faris juga. Lepas tu we pitching lagi kita punya dengan NH that time. So memang aku tak cukup tidur. Lain lagi komitmen di rumah. Lain lagi. So aku punya max 2 jam saja. So bila berlaku yang begitu, yang sudahlah kau bawa anak kecil lagi pergi travelling begitu, punyalah padu dia punya penat. Betul lah. Then okay, so we went pukul 11 kan kita. I think pukul 10.30 kita sudah di sana sudah PJ Pack. PJ Pack. Lepas tu kita sudah ready apa semua. Then Abang Osman join us. Yeah man. Abang Osman join us and it was an awesome feedback. Awesome. I think itu antara paling best juga punya session. I tell you. I watch stories di KL Podcast. Okay, let's go punya pun macam kita punya juga sama. Full house juga. Sampai orang berdiri di belakang. Di luar. Siap ada yang ambil notes lagi tu. Ada nota besar keluar. Lepas tu dia rakam lagi. Dalam hati aku. Waduh. So tajuk tu coba kita. Tajuk kita adalah podcast bantering for noobs. Dia sangat catchy. Hike lah. Betul. Ini sebab orang mesti okay lah. Aku tahu lah macam mana aku mau buka podcast. Dia bilang nanti aku beli mic, aku beli ini, aku tahu tu sistem. Nanti aku belajar lah. Tapi macam mana aku mau bercerita? Dia bilang. Betul. So bagus aku masuk ni bantering for noobs ni. Podcast bantering for noobs. Nah, kira macam kita saja kan yang macam pasal bantering ni. Kira it was good lah. Dia punya topik pada tu kan yang memang orang cari-cari apa susahnya. Tapi aku punya komen tentang KL Podcast yang untuk workshop ni bagi aku they need to filter juga. They cannot aku walaupun kau ada podcast doesn't mean kau tahu how to
do deliverance I mean so need to be very careful. Betul. Because ada aku ternampak di stories KL Podcast ni kan Zal, macam tak berapa ngam dia punya delivery. Macam that is not. Saya pun perasan Ada juga kan? tu. Ya. Macam yang tengok. kau mau advocate orang begitu nanti orang kena boleh podcast tadi tu hari cakap lain. Saya setuju dengan dia orang. Dia bilang ini kenapa? Dia bilang tak bully pula. So I think podcast need to filter and do a background check sikit lah. Tapi for me kan, dia kira macam satu symposium, an expo. It's okay. I think it's okay with different opinions coming in. So you pick and choose lah apa yang kau rasa ngam dengan diri kamu. Gitulah. But betul juga. I think we are the best lah. Macam yang Abang Osman cakap kan, out of yang kita cerita before kan. Kita kena pastikan yang kita kena ingat setiap pandangan orang adalah betul. Betul. Itu pandangan dia. So kita jangan blame pandangan dia. So kita support each other dia cakap. That's correct. Jangan cancel terus lah. Ya betul. Tapi sebenarnya apa yang Kado ucap tadi ada betul juga. Bila dia ada filter Kado bagi tahu kan, dia akan lebih harmoni orang ucap. So pendengar pun dia tidak akan fikir mana satu sebenarnya betul. Siapa maksud Kado tu? Standardization lah. Betul. At least when you kau panggil speaker, it has to be the background check juga sikit lah. Tapi dia, kalau macam kita kalau kita macam dah dapat angkat, let's say lah kita dah dapat angkat, let's say Farah call, organizer call macam kita, kamu boleh ke dia bilang gitu kan? Ini tiada, kamu buat ni workshop terus gini kan? So macam dia macam kita sudah masuk, dia terus tinggalkan ya kan? Macam kami we give everything to you guys. So you guys pandai-pandai lah. Which is kita okay because I believe yang kita memang kita tiga dengan Dada Bang Osman lagi, I think whatever it is we are good lah in the line lah. Tapi ada satu yang problem masa tu kan, Mike tengah-tengah cakap Mike, so saya pun terus lari keluar. Ya. Lepas Tiga Zal mati. Iya, tiga mati. Datang ni baru. Tapi okey lah, dia cepat juga lah. Cepat juga lah. Okay. Aku lepas tu kita habis workshop, it was very good lah. Sudah kita happy lah semua satu. Happy man. Aku layankan lagi kakakku datang, dia mau bawa pergi IKEA. So I went to IKEA. Ya okey lah. Kau pergi lah. IKEA? Best lah, alhamdulillah bro. Family kau di sini datang support betul. Respect. Dia datang semua. Bawa anak-anak. Ya. They came. Respect. Untuk 2 hari ni ya. Bukan senang bawa budak-budak ni. Ya. Lepas lagi kalau show, kau tengok anak aku tadi masa show. Belanja kan. dia pergi stage. Dia macam mau naik stage dah. Papa dia bilang. No, because Chinese school dia panggil Papa, Mama kan jadi. So I heard ada crying juga tadi. Terus dia Sinet bawa pergi belakang. But it is what it is lah. I mean when we do work we have to, orang bilang be professional. So buat relax lah. Even though saya agak terganggu sedikit. Bukan terganggu pasal apa, tapi macam kau terbiasa kau punya insting. Macam bila ada anak kau bernyanyi menangis ke apa, kau kan kenapa tu kau kan macam gitu. So kita punya tumpuan ada lari sikit. Betul. Faham. Kalau saya pula saya tidak nak krok. Ya, itu perut nangis. Kalau perut nangis kan saya macam sensitif ni. Dia makan dia. Tak boleh kau kelaparan masa tu Tapi aku puji Kenny Kenny punya workshop 30 minit dia hantam. Itu kan. Sorry guys. Aku beginilah second sebenarnya, tapi dia tidak tengok aku langsung. Kau bagi timing. Ya, bagi timing. Dia tengok langsung sebab Kenny dia cerita macam dia bagi lecture masa tu. Aku bagi pointers saja. Dia kasih elaborate semua tu pointers. Saya takut nak cukup tadi nak cukup 15 minit macam apa aku cakap salah. Saya tengok orang pun yang angguk-angguk. Yes, ketawa sikit. Okay, nice. Teruskan lagi. Sekali tengok shit. Saya tengok orang dua. Sekarang dengan Abang Osman. Time. Rap. Aku tengok kau punya note. So aku tengok macam tinggal sikit lagi di ujung kan. Biarlah kasih habis lah. Tengok dia apa? Ulas lagi. Elaborate lagi. Sure. No, it's actually okay. Cuma because masa tu. Masa saja sayang. Sampai CEO di koyu sampai itu stage. Bukan the floor manager yang untuk handling the workshop 1 tu kan. Yang kasih QQ ni time. Padahal kita buka Q&A lagi. Iya, ada Q&A lagi. Kalau sebut Q&A kan dia macam besar mata. Because kita kena faham je lah. Kita kena mau dapat feedback bahasanya. Feedback satu. Kedua, lepas tu ada orang yang memuat.
Nanti timing dorang pula lari lagi kan. Ya, betul. So we need to understand lah. We need to give and take jugalah. Ya. Betul lah. Tapi macam mana juga kalau best gitu kita story ni. Sangat biasa workshop. Dan bersambung kepada itu, the next day tu balik tu aku bilang aku fikir apa semua kan. Lepas tu malam tu sudah aku turun mau recording, tunggu di bawah. Itu saya cerita boleh. Okey, cerita ke. Boleh. Teruskan. Gini betul. Kami Sekejap. Aku kasih sebelum di situ lah. Jadi aku balik, aku nak boleh. I cannot. So lewat sudah jam berapa sudah aku balik tu? Jam sudah kan. So aku mau prepare sudah, mau make sure NH sudah ready apa semua kan. Okay. So I went down lah di bawah. I think around 9 kan saya turun. Okay. Then Abang Osman pun belum makan apa semua. Dia sudah makan tapi dia bilang jomlah kopi-kopi dia bilang kan. So okay lah ni sambil tunggu kamu lah. Itu kan. Sebab I cannot go up without the key. Padahal boleh je tapi kena one go one push lah. Okay. One scan one push lah, one level lah. Sekali mana ni? Diorang kini Faisal tak tahu bang. Dia dari reply ni diorang pergi clubbing kali ni. Diorang sudah pergi downtown Shah Alam kali ni. Sudah di Johor. Dah reply call dah angkat. Dia bilang Abang Osman dah lelap lah tu, dah tidur dah tu, penat dia bilang. And it was actually really true. Okay. Sorry apa story kamu? Okay, dia macam begini ni. Itulah itu the main point kan. Okay, tidur. Tapi lepas workshop tadi kita pergi jalan kan. Ya, kita jalan. Di OU. Kita round utama lah. Kita round habis lah. Ya, tapi siapa yang warning kita tu? Bilang kita punya kaki mesti kuat. Saya lupa sudah. Jadi kita jalan, cari makan dah dapat. Last balik pergi hotel. I think around 2:30, 3 sudah. Yeah. Order Food Panda. Makan. You talking about 2-3 tu tengah hari kah? Tengah hari. Okay. Ya, sampai sini kami order nasi burung hantu. Saya lupa sudah. Nasi burung hantu lah tu. Nasi burung hantu. Ya. So makan. Tiada nasi lain lagi mudah yang burung hantu lah. Itu paling dekat. Itu paling dekat dengan sini. Kan, paling dekat kan. Jadi, dalam otak sudah set bah. Jangan tidur. Kalau tidur pun set masak. Makan dulu. Lepas tu mandi. Lepas tu rehat. Set masak, rehat. Supaya tidak kira-kira sudah plan lah. Tapi kita hanya mampu merancang. Tuhan menentukan. Yes. Iya. So kita aku nak mau terima lah. Jadi Faizal duluan. Ya. Tidur sudah. Faizal masih di depan aku yang petang tu. Dia bilang aku di bawah, aku di luar ni dia bilang. Ya, itu okay, saya tertidur sudah tu. Saya tahu saya tertidur sudah. Selepas tu Zal ada bagi tahu juga saya, Ken, gua ambil rokok kau. Pergi merokok. Aku ayo, sorry, saya tidak merokok, tapi saya tolong dia simpan. So dia bilang aku keluar sekejap. Kau bilang kan? Ya. Apa sih bilang? Okay, go. Oh, dia waktu tu tutup mata sudah. Ken, okay, just go. Saya tidak tahu pun saya ada reply kau. Ya, masa tu? Gitu. Iya. Kau nak perasan pun. Saya nak perasan langsung. Jadi off. Saya rasa pukul 10.41 saya terbangun saja. Saya sudah shit. Saya tengok phone saya mati. Saya charge on, message banyak. Saya tengok Zal. Saya naik masa tu kan jam 7.30. Saya tengok masih syok. So saya pasang movie lah kan. Movie tengok kau. Saya tidak tidur ni sebelum kejap lagi tengok. Kejap lagi mau recording gitu kan. Saya tidak perasan. Saya pun saf tidur. Shit man. Baru saya call kan. Bro, macam mana ni? Fuck man. Kau bilang fuck man, we're waiting for you man. Whatever. Okay, I'll arrange this. Yeah, then I know macam kalau kita buat pun dah bagus sudah, kamu tidur apa semua, and kita pun sudah penat and all, and NH pun saya terus call kasih update to NH lah. I said we are so sorry. Then dia orang faham juga lah, because dia orang nampak kita punya update juga. So lah kamu terstuck dia bilang di airport apa semua stranded and all. So kita akan berehat sebab kita akan kembali selepas ini, dan kita akan sambung cerita kita di KL Podfest ini sebentar saja lagi. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Mereka digital video tempatan yang dah pun mula popular. Jangan lupa dengarkan Kinabalu Podcast nombor 1 di Sabah, okey?
Ya, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh NH Travel Sabah. Ingin mengenali Sabah dengan mudah, murah dan perkhidmatan yang terbaik? NH Travel adalah solusinya. Dapatkan itinerary travelling ke negeri di bawah bayu ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, pakej percutian ground Sabah hinggalah pengurusan penerbangan anda hanya dengan NH Travel Sabah. Betul, dan boleh ikuti mereka di IG, Facebook dan TikTok mereka yang bernama NH Travel Sabah atau WhatsApp terus di talian 011-1644-8484 Hari ini. Betul lah. Anyway, kita bersama dengan the one and only, all the way daripada NH Travel. Kita bersama dengan Nurul. Yeah, welcome Nurul. Hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nurul, sekarang kami berada di Kuala Lumpur ini. Betul. Okay. Dan kamu pula berada di Sabah. Iya, Betul. negeri di bawah bayu. Bagaimana dengan cuaca di sana? Aduh, macam lama betul kamu di KL kan? Trip-trip Hujan lah, 2-3 hari ni hujan lah. Oh. Okey. Hujan lah 2-3 hari. Okay, kita mau cerita first and foremost, thank you so much for coming into the to Kinabalu Podcast. Kita akan ada sesi bersama dengan NH, of course special episode nanti balik nanti. Kita memulakan, kita memacukan season 14 ni bersama dengan NH Travel selama 3 bulan, guys. Yeah. Itu dia. NH Travel. Sorry again. Terima kasih juga kepada Kinabalu Podcast sebab sudilah bahawa kami bekerjasama. Amboi. Kami yang berterima kasih. Okay, Nurul, kita back to the history of NH. Kita cerita sikit NH. NH ni berapa tahun sudah beroperasi? Okay, first of all saya perkenalkan dulu nama saya. Nama saya Nurul Hamizi, boleh panggil Nurul lah. Saya adalah salah satu team NH Rians. Actually kalau mau cerita pasal sejarah ni, sepatutnya kita punya bos lah lagi layak kan. Encik Haji Ehsan. Cuma beliau tiada di Malaysia. Bukan saja di Sabah, di Malaysia pun dia tiada sebab dia pergi dia bercuti di luar negara lah. Okay. So, jadi untuk awal ni saya cuma cerita kita punya sejarah lah sikit kan. Boleh. Teruskan. Kalau NH Travel ni sebenarnya kita starting tahun 2013. Tahun 2013 waktu tu bos kita home base. Dari rumah je. Waktu tu kita memang fokus kita waktu tu buat car rental je sebagai car rental provider. Itu pun bukan full time lah, macam part time macam tu sebab ada kerja hakiki yang lain time tu lah. Okay, fast forward macam tu tahun 2018 kita mula rebranding. Tapi sebelum tu kita punya nama company adalah asal dulu awal-awal NHLZ Rent a Car. Waktu tu lah. Itulah kenapa NH N tu siapa, HLZ tu siapa. Rasanya mau cerita terus kah? Boleh. Saya biar saya teka lah, And tu husband, age tu wife, betul kah? Terbalik. Sengaja tu. Okay. So starting. Okay. Teruskan. And tu the wife and the daughter lah. Kita punya bos tu. Itulah sejarahnya. Helzi tu kita punya nama bos Haji Muhammad Ehsan Helzi. Ya, Bos Ihsan lah dia nama Bos Ihsan. Betul. I see. Nama glamournya Ehsan lah. Okay. So dia start dia Sorry Nurul. So dia start daripada rumah, dia kasi sewa kereta sendiri dulu. Lepas tu pelan-pelan dia expand lah. 2013 lah start. Masuk 2013. Kami dulu start dengan 2 kereta je time tu. Wow. Itu kereta yang kita pakai, macam kereta yang kita pakai harian. Itulah kita kasih dulu. Kereta kita yang besar? King of the Road. Cuba teka. Myvi. Betul. Kita mula daripada Myvi dengan apa lagi satu tu macam Innova kan tak silap.
Oh, okay. Ya, So ada dua ini kira personal car lah last time, baru slowly Ya, betul. develop. Okay, berapa biji kereta kamu ada sekarang termasuk van Kalau di saat sekarang ini? Ya. Sekarang ni tahun 2024 pula 2024. Kita ada untuk yang sewa harian plus minus dalam 50 lebih lah. 50 lebih unit. Okay. Banyak Yang sewa bukan harian? sewa Kalau bulanan. bukan harian, kalau kita ni kita punya market macam tu, kita punya selain daripada sewa harian tu yang untuk pelancong yang datang harian tu lah. Okay. Lepas tu kalau ada juga yang kita buat monthly sewaan bulanan, tahunan, yang itu tu mostly dengan government lah. Oh, okay. Kontrak dorang ambil bulan lah, bulan. Betul, tahunan lah macam tu. Okay. Ada biasanya yang tahunan ni yang kereta-kereta besar lah, macam Fortuner, apa lagi Triton, begitulah. Wow. Yelah, banyak So kamu memang NH memang start dia memang di KK kah atau di daerah lain kah? Kami satu one and only memang kami start daripada KK. Wow. KK. Okay, amazing. Ya. Lepas tu yang kita punya kereta tu kan 50 lebih kan. Yang itu tu kita ada pelbagai size lah, from daripada compact car, Asia, Pro 2 Asia sampailah ke executive. Kalau executive tu kita ada Camry, ada Velfire gitu. Yang itu tu biasanya kalau orang VIP lah macam tu lah. Super King ada Super King. Oh, baru aku cakap. Baru aku cakap. Expect delay guys. So Super King pun ada kan? Saya mau Ada. Saya mau tanya pasal number plate. 844 tu. Apa signifikan 8484? 8484 tu rasanya boleh teka tu. Cuba tim Kinabalu teka. Saya teka. Oh, teka-teka. Zal Tahun cuba. kelahiran 84. Ya ke? Betul ni kan? Haji Iksan, Bos Iksan punya tahun kelahiran kan Nurul? Ya, 84. Betul. I see. Tapi cantik nomor dia. Cantik, sangat cantik. Ya, kita punya bosses tu memang dua-dua 84. Oh, sebaya. sebaya dengan saya. Oh. Ya. Pasal pun 84. 84 juga. Tapi Kata kalau pesan kami punya nombor hotline pun memang 8484 semuanya supaya orang senang ingat. Itulah kalau kadang-kadang aku nampak macam artis or VVIP yang masuk di paper kah, di posting mana-mana editorial kah, yang kereta dia 884 kan, saya tahu sudah ini memang Ini mana mesti NH NH. kereta ni. Ini bukan dia beli ni, ini dia sewa. Something like that lah. Enggak juga ada juga yang memang personal pun ada pakai. Maksudnya orang lain bah. Kami perasan je tu. So, kalau kami perasan kan, kalau macam ada kawan-kawan datang ke ataupun family ke kan, diorang nampak je 8484, diorang akan update tu di dengan kami. Kamu punya kereta kan ni Nurul, NH punya kan ni, begitu. Betul juga. Kenapa kereta kamu ni macam orang Ya, lepas tu orang bilang, kenapa kereta kamu ni sampai Sarawak sudah ni dong? Diorang dah bagi tahu, kira diorang dah bagi tahu bawa sampai Sarawak. QTK 8484S. Anyway, hari tu sampai kan ada juga yang hantar gambar juga sampai Brunei. Kan kalau kita di KK ni kan kita boleh bawa masuk pergi Brunei. wow, so diorang tapi dalam borang tu diorang dah kasih tahu diorang mau pergi Brunei lah. Kami memang kami akan tanyalah sebab dia ada dia punya TNC tu kan, kalau radius lebih daripada 200 km tu memang ada extra charge lah. Macam tu. So apa lagi guys, kalau kamu datang Sabah, if you want to go to Sabah, datang Sabah, apa saja kamu minta urus kah, itu ini kah, you guys go to NH Travel. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh NH Travel Sabah. Untuk mengenali Sabah dengan mudah, murah, dengan perkhidmatan yang terbaik, NH Travel adalah solusinya. Dapatkan itinerary travelling ke negeri di bawah bayu ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, pakej percutian ground
Sabah hinggalah pengurusan penerbangan anda hanya dengan NH Travel Sabah. Betul, dan ikuti mereka di IG, Facebook dan TikTok mereka NH Travel Sabah, atau WhatsApp terus di talian 011 1644 8484. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Hey guys, me Danny Shufian. You're listening to Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah.